Kenapa saya pasal filem ni menarik? Macam mana seorang perempuan yang bernama Adele untuk meneruskan hobi kesukaan dia tentang tapi ditentang. Tapi ditentang oleh family dan kawan-kawan dia lah. Zubir. Saya suka Zubir. What the fuck? Sebab dia nampak macam psycho at the same time lah dekat dalam tu. Dan dia boleh bawa watak yang macam saya rasa, saya tengok pun saya macam tengah-tengah juga lah. Sebab saya tak expect the real keyboard warrior actually macam tu lah. So yeah, proud lah of him. 9 over 10. 9 over 10. Yeah, 9 over 10. Patut tengok rasanya sebab dia ada pengajaran yang kita patut ambil. Bagi saya wajib tengok. I will go there. Akan tengok dan jom tengok. Okay, so kepada anda di luar sana datang ramai-ramai, tonton cerita ni. Cerita ni memang best, sangat banyak pengajaran. Yang paling penting, InsyaAllah filem ni akan meletup. And jom ramai-ramai datang dekat wayang. Jom. Bye.